여기 봐, 봐. 소리가 듣지 말어. 그냥 또 봐. 예뻐. 방 소리가 듣지 말어 봐. 자, 빼줘. 자, 빼줘. 수리야가 빵 줘봐 빵 빵 잡혀 빵 ada lagi. Marma. Bertanya, bisa ke luar boleh. Bilang terlarang. Dia orang tua ini. Lagi turun. Andai. Hei. Lagi-lagi sana dulu. Buya. Saya nudik dia dan tahu orang. Serai itu tuh asor serai ni gantung dia. Biarlah. Nanya jadi,